Hampir-hampir nak buang lah. Kesilapan aku kali ni. Assalamualaikum dan selamat pagi. Hari ni 8 hari bulan 8. Pagi ni aku Kayuh daripada Alor Gajah secara solo ke Melaka. Hari ni aku bawa balik aku punya boarding bike. Banyak pula motor kerja clear lah. Okay, kita tengok aku di sini secara solo dengan boarding bike aku. Okay, respon dulu. I want more money, more money, more money.
숨을 쉬고 있는 모습 보면 절대 걱정하지 않아 너의 건강 이건 사랑 같은 시시한 게 아니야 우리 생긴다면 같이 하자 다야 나의 주변이 내게 넌 항상 I don't give a up, I don't give a up 너의 주변이 내게 난 항상 I don't give a up, I don't give a up 너가 어떤 표정에도 절대 평가하지 않아 거울 안에 너보다 거울 밖의 사람 내가 어때 같은 그런 질문하면 난 항상 너에게 I don't give a up, I don't give a up, I don't give a up Won't you call me when you get this Yeah 뭐 나도 내게 need us Yeah 그 말을 해도 내게 need us Yeah 그럼 pinak buang lah Silapan aku kali ni Aku tak standby Himalaya sok. Aku punya energy macam dah nak habis lah. Aku rasa lagi 2 kilo aku habis lah kot. Allah silap tak bawa ni Himalaya stop. Memang silapan lah. Silapan besar Himalaya stop tak standby. Saya setakat tu je aku punya video kali ni. Total kayuhan lebih kurang 53 kilo sampai rumah. So ini hampir-hampir bong lah dia ni aku. Silap aku tak tembak Himalaya Salt. Ini lagi dengan satu pengajaran untuk aku. Tak cukup. Walaupun aku beli moss 2 pack dengan air kok satu tin. Okey. Takat tu je untuk kali ni. Pada korang yang dah subscribe, terima kasih banyak-banyak. Pada korang yang baru jumpa channel aku, jangan lupa like, komen dan subscribe. Okey. Alright. Assalamualaikum.